di kawasan-kawasan yang tidak dibenarkan. Masalahnya, bila kena orang tempatan, bila kena rakyat negara kita, pihak berkuasa bertegas, kena ikut undang-undang, tak boleh dimaafkan, kena saman, kena saman, kena ikut undang-undang, tak boleh langsung nak berunding. Malam saya dapat satu mesej daripada seorang warga asing yang anda boleh tengok dekat Facebook saya, CMK Syukri Ramli. Dalam mesej itu antara lain menyalahkan saya kerana menegur warga asing ataupun membongkar balik isu warga asing ini, terutamanya yang berkait dengan Rohingya. Dia kata kenapa tak bangkitkan tentang warga asing-warga asing dari negara lain. Saya nak beritahu, dia kata warga kita lah bersaudara sesama Islam, jadi tak boleh nak ganggu lah Rohingya yang duduk dekat sini, yang ramai-ramai dekat sini dan sebagainya. Mana kita tak boleh nak usik, kita kena biar sehingga dia buat sesuka hati di negara kita. Tak ada tindakan daripada pihak berkuasa. Ini yang dia nak benda-benda macam ni. Dan saya nak bagi tahu bahawa betul dia soal dia, isu dia, kamu ni Rohingya datang ke Malaysia ni atas tajuk dia lah pelarian, kerana nak mendapatkan perlindungan daripada negara-negara yang mengambil kamu untuk diselamatkan dan sebagainya diletakkan. Sepatutnya kerajaan kena ada satu kawasan khas, pulau ke ataupun satu kawasan penempatan yang di berpagar supaya mereka duduk di situ. Dan mereka boleh duduk di situ sebab mereka akan dilayan sebagai pelarian. Jadi bukannya dia datang ke sini jadi pelarian dan duduk negara ini, dia lari buat kat lain. Ni salah ni. Dia lari kat lain, dia kahwin dengan orang sini, dia pergi kahwin dengan orang sini, dia buka meniaga, buka kedai runcit, buka restoran, buka apa, dia lari ke seluruh negara. Bukan. Sepatutnya kerajaan kena faham, bila negara dia dah aman, macam contoh di Myanmar ni dah tak berlaku lagi kejadian-kejadian yang seperti yang kita tengok, maka kena hantar balik dia ke negara dia. Sebab negara kamu dah aman. Begitu juga di Kemboja, begitu juga di tempat-tempat lain. Hantar balik pelarian-pelarian ini ke negara dia, biar dia hidup aman damai di sana. Nak menega ke, nak sembelih lembu ke, nak dalam rumah ke, nak sembelih kambing, nak pelihara kambing, nak pelihara ayam, itik dalam rumah, buat. Tapi bila kamu duduk di negara kami, di Malaysia ni, kamu buat macam itu, ini yang jadi isu. Kamu buat seolah negara ni negara kamu. Kamu nak naik motor 3 orang, motor roda 3 kamu naik, berjalan dalam bandar, tak pakai topi keledar, tak pakai apa. Kamu nak meniaga, kamu meniaga di kaki lima, meniaga di kawasan-kawasan yang tidak dibenarkan. Masalahnya, bila kena orang tempatan, bila kena rakyat negara kita,
pihak berkuasa bertegas kena ikut undang-undang, tak boleh dimaafkan, kena saman, kena saman, kena ikut undang-undang, tak boleh langsung nak berunding, kena rampas, meniaga dekat dalam pasar tani pun kena rampas, tak ada lesen, tak ada apa. Yang buka restoran ni, kalau orang tempatan, saya beritahu, kena ada ni, kad kesihatan, kena cocok, kena ada kad kesihatan, orang tempatan nak meniaga restoran, takut nanti ada penyakit-penyakit, ada kuman-kuman, ada virus-virus yang boleh menjangkiti pelanggan. Tapi warga asing nak beritahu, warga asing ada tak kena cek kenapa dia orang boleh buka restoran, dia orang boleh buka apa ni kedai-kedai makan sewenang-wenangnya, ada tak pihak berkuasa cek dia orang ni ada kad apa ni perakuan kad kesihatan, eh, maknanya dia dah masuk kursus, dia dah masuk ni, tak ada, datang daripada negara dia separuh tu sebagai atas tiket pelancong, datang negara ni buka je kedai meniaga je. Ini menyebabkan perniagaan-perniagaan bangsa orang kita akhirnya merudum je. Sama apa? Dikontrol oleh warga-warga asing. Ini yang kita tidak mahu terus berkekalan. Bayangkan kalau kita pergi negara orang, pergi melancong dengan orang, buka kedai, boleh tak saya nak tanya? Tak percaya pergi ke Singapura, lepas tu buka kedai sewenang-wenangnya. Tak percaya pergi ke negara-negara yang mempunyai undang-undang yang tegas terhadap warga asing. Ini boleh biar, boleh bawa kereta motor roda 3 pusing bandar apa semua, boleh bawa kereta tanpa lesen, tanpa apa semua. Ini semua menyusahkan. Pernah berlaku aksiden, kawan saya aksiden dengan warga Rohingya, lesen tak ada, apa tak ada, nyaya nak ke, macam-macam isu yang berlaku sebab kamu dah mengganggu kehidupan masyarakat tempatan. So kerajaan, tolonglah, pelarian letak kat satu tempat, jangan biar dia bersepah-sepah sampaikan di medan warisan di Kuantan ini.